Hadis ada dinyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik tiba Ramadan yang bermaksud, empat jenis zikir yang tidak patut ditinggalkan oleh setiap Muslim sepanjang Ramadan. Hadis Nabi ni tak pakat ramai lah. Pertama, mengucapkan istighfar, astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang tu yang paling baik. Kedua, memperbanyakkan ucapan syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Setiap masa, bila pun nak turun pergi kereta, turun kereta nak masuk rumah, bila-bila masa dia teringat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, memperbaharui syahadah. Kita tak tahu bila masa lintasan hati kita, mulut kita, tindakan kita yang kadang-kala mempertikaikan qada dan qadar Allah. Tiga, berdoa meminta syurga, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Dan keempat, memohon keredaan Allah. Ini yang dosa, doa yang kita baca selepas tarawih, Allahumma inna nas'aluka, ya Allah kami memohon kepadamu ridhaka, redha Allah. Ini yang kita minta, wal jannah dan juga syurga.